Okay, Assalamualaikum. Hari ini saya nak cerita berkenaan dengan waranti jaminan. Okay, bila kita beli decoder ni, kita akan dapat kad jaminan daripada MyTV. Okay, ini kita simpan baik-baik. Bila ada masalah, kita boleh tunjukkan kad jaminan ni. Okay, untuk jaminan decoder selama 12 bulan. Okay, lain-lain seperti alat kawalan jauh, adapter, kabel 3 bulan. Jaminan, decoder 12 bulan, lain-lain 3 bulan. Okay, ni decoder ni ada macam MyTV, ada MCMC. Ini jaminan dia selama 12 bulan. Kalau rosak, lain-lain. Cari remote. Ni remote pun ada. Cok MyTV. Ini jaminan 3 bulan. Adapter, wire ni semua 3 bulan. Okey. Itu saja.